Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wabi sebagai jemalan speaker di Dewan, baru ni ada isu dari salah seorang anggota Dewan yang sedikit sebanyaknya mendesak Yang Amat Berhormat Dato' Guru Besar supaya mengenepikan PAS untuk meletakkan calon-calon Pakatan Harapan di dalam Dewan. Cuba Wabi komen sikit. Saya ketika wakil DAP itu bercakap, saya adalah pengurusi sidang ketika itu. Saya nak menyeru kepada semua rakan-rakan pakatan dan juga rakyat Islam supaya fokus kepada pembangunan rakyat dan membela rakyat. Jangan memperbanyakkan politiking di luar dan masuk ke dalam bidang kerajaan. Oleh kerana kita berfokus kepada membangunkan rakyat, maka saya percaya kalau itu yang kita buat, maka kita mengenepikan politiking yang tak perlu untuk rakyat Selangor. Kerana rakyat Selangor memberikan mandat kepada kita, kepada kami semua, untuk kepentingan dan kebajikan mereka. Kalau itu kita fahami, selesai masalah politiking ini, insyaAllah. Sebagai Timbalan Speaker, juga Selangor Adun, masalah-masalah di kawasan sendiri seperti jalan raya dan sampah dan sebagainya, bagaimana Yang Rombak sendiri mengatasi bila jawapan-jawapan yang diberikan oleh anggota kerajaan? Saya ni mempunyai dua pejabat pentadbiran, satu di pejabat speaker, satu di pejabat adun saya. Jadi saya terpaksa memberikan jadual, membahagikan mengikut hari-hari untuk menjaga kedua-dua pentadbiran ini. Dari sudut kawasan, saya telah menguruskan melalui jentera pentadbiran adun yang ada staf situ untuk berhubung dengan jabatan kerajaan di sana bagi membantu menyelesaikan masalah rakyat di peringkat DUN. Dan saya percaya perkara itu telah bergerak dengan baik dan dah ada peningkatan yang banyak untuk menyelesaikan masalah rakyat di kawasan saya. Saya nak bagi tahu tentang isu The Love dan juga Mat Hamidiah yang dipanaskan oleh banyak pihak. Saya nak menjelaskan bahawa tidak ada kena-mengena dengan isu mengeluarkan Mat Hamidiah daripada kawasan dia. Itu tanah persekutuan yang tertaluk di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi tak ada isu mengenai memindahkan mereka daripada situ. Saya berharap rakyat yang di bawah sana yang menerima WhatsApp ini ataupun SMS ini, ketepikanlah. Tak perlu ini. Cuma kalau ada bantahan yang membangun The Love, itu serahkan kepada kerajaan negeri untuk menyelesaikannya. InsyaAllah kalau semua pihak tidak makan provokasi dan sentimen berbentuk agama dan perkauman, kita boleh selesaikan. Kajian sekarang, kajian Pakatan Rakyat dan prihatin rakyat. InsyaAllah selesai. Terima kasih, Wabi. Kita jumpa lagi. Okay.